Keselamatan perairan negara terutamanya di Labuan terus diperhebat dengan penggunaan kapal tentera laut Diraja Malaysia KD Kedah. KD Kedah berkeupayaan dari segi pertempuran di permukaan dan mampu memberi sokongan kepada serangan udara ditempatkan di bawah pemerintahan Markas Wilayah Laut 2. Ia bagi melaksanakan penguatkuasaan Undang-Undang Maritim di Zon Ekonomi Eksklusif ZEE Malaysia Timur dan meronda di perairan 12 batu nautika daripada daratan Labuan dan Sabah. Dengan spesifikasi panjang keseluruhan 91.1 meter, ia mula beroperasi pada 5 Jun 2006 dan berpengkalan di Teluk Sepanggar, Kota Kinabalu, Sabah. Seramai 87 kru kapal KD Kedah dan diketuai oleh Pegawai Pemerintah Komander Abdul Halim Muhammad. Bagi memastikan aktiviti-aktiviti perdagangan di pulau ini dapat berjalan lancar dan selamat, selain memastikan kehadiran kapal-kapal TADM khasnya KD Kedah di perairan ini amat penting bagi tujuan mengekang anasir-anasir luar yang berkemungkinan mengganggu-gugat sama ada dari segi perdagangan maupun keselamatan. Okey, di hadapan kita sekarang ini adalah meriam Egan KD Kedah 76 mm auto menara yang diperbuat daripada Itali. Basically, kita menggunakan meriam ni untuk pertahanan kapal kita di sekeliling jarak berkesan antara dalam 6 hingga 7 batu. Itu estimated jarak yang kita boleh pertahankan diri kita lah. Tapi di sebelah kiri kita ni ialah meriam 30 mm auto beredah buatan Itali. Di kapal ni saya dipertanggungjawabkan sebagai operator mengendalikan meriam ni lah. Dia punya meriam ni boleh dikendalikan mengenai dua cara, iaitu remote dan local control lah. Selain melaksana rutin harian, tahap kesiapsiagaan sentiasa dititik beratkan dengan pelaksanaan latihan bertujuan meningkatkan kemahiran ketika bertugas. Setelah KD Kedah menjalankan rutin senggaraan, maka pada 30 April 2015, KD Kedah akan kembali membelah Samudra Lautan Biru. Selaras dengan piagam pelanggan TLDM, KD Kedah dan anak-anak kapal akan sentiasa bersiap siaga untuk melaksanakan sebarang misi demi kedaulatan negara. Sekian laporan Nur Afatiza Sabtu bersama Juru Kamera Nur Hidayani Idris untuk RTM.